Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kejap, saya tengah adjust Benda tu <laughs> Mana eh benda ni Alamak Ah, orang nampak saya Alright, saya adjust lagi saya dulu Haa, orang nampak Okay Okay, tuan-tuan Sorry eh, saya baru first time pakai pakai benda ni dahlah ni okey oh macam ni pakai dia okey hmm oh, okey nampak okey LTL terima kasih uh, hmm hmm okey alright Suara saya jelas ya. Eh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, um, terima kasih. Ini adalah uh, part 2 atau episod pertama saya akan buat style. Kalau dia TikTok, saya buat style TikTok lah. Style TikTok ni dia vertical kan. Uh, uh, so, harap tonton terus share, terus like, terus subscribe. Terima kasih. Uh, dan uh, tengok, dah ada dah dalam live TikTok. Okay, thank you uh, Saya kecikkan sikit muka saya Macam besar sangat ni Okay boleh tak Nampak tak kecil hmm, uh, Alright Oh nampak sikit Kecil sikit lagi muka saya uh, Jadi kat bawah tu boleh komen kan Okay Tadi, tak, ada, tak jadi ke interview dengan Arar Jadi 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 InsyaAllah Jangan sabar sabar uh, Kan perlahan-lahan Perlahan-lahan Saya okay, so ni saya kata tempoh hari bahawa akan ada podcast dengan Ara -ar, dan jangan risau tengah dalam planning so saya tu saya buat live kan kalau saya tak buat live kalau saya tak ada podcast macam ni saya nak buat live ha, ada insyaAllah so terima kasih tuan-tuan tolong tap tap screen tolong, tolong uh, share siapa yang ada dekat tiktok tolong juga uh, ramai yang live malam ni Alhamdulillah uh, Dari pelbagai platform live Kawan-kawan kita yang lain pun ramai live uh, Fazal Rahman ada live saya tengok uh, Semalam Rafizi Kemudian saya tengok uh, Son Siapa nama dia? Shen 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 Dia pernah uh, Cakap hub Pernah panggil saya dahulu lah Untuk uh, Untuk Okay Untuk live uh, Untuk live beliau Beliau eh? uh, Okay Tuan-tuan Okay Thank you tuan-tuan. Terima kasih. Okay. Live ini suara jelas dari awal tadi sangkut. Ah, ha, ya lah. Awal tadi saya testing lagi. Masih lagi testing sistem saya. Jadi, tu yang ada masalah tu. Tak apa. Ini mula-mula tu biasa lah tuan-tuan kan. Saya dah sebulan tak live. Tu yang jadi macam tu tu. Bukan dah habis ke? Tak. Yang ni, yang ni saya borak-borak. Ah, -borak. ha, saya dah format untuk season 2 ni. Saya akan ada buat dua. Saya buat dua. Iaitu yang pertama, saya akan buat live macam biasa. Buat live uh, di mana kita akan saya akan buat uh, apa, pembentangan tentang riset semasa, isu semasa dan sebagainya so part tu ni adalah saya akan uh, buat live uh, di mana kita akan berinteraksi dengan uh, apa orang kata, berinteraksi dengan audien audience lah yang mana saya boleh baca lah uh, apa yang saya baca boleh baca, tapi dalam masa yang sama kita uh, akan akan buat live lah terima, terbaik, terima um, kasih terbaik Dekat YouTube memang lagging lah bro. Dekat YouTube memang lagging. Lah. Uh, itulah saya tak boleh nak kata apa dekat YouTube ni. Uh, sebab yang tu beyond me. Uh, tapi YouTube tadi lah. YouTube sekarang ni lagging ke? Tak lagging kan? YouTube sekarang masih lagging ke? Um, bro Is, macam mana Rafizi dan tim nak bergerak dalam parti kalau presiden nanti nama tak suka dia? Uh, menarik soalan ni. Sebab apa yang berlaku sekarang ni, ni bukan kali pertama tuan-tuan. Okey, apa yang berlaku bukan kali pertama. Kalau tuan-tuan pergi ke Facebook saya, saya akan, saya ada buat satu tulisan panjang pada 2014 masa penubuhan Invoke pada waktu itu. Ravizi antara adalah orang yang disisihkan oleh parti. So dia bergerak sendiri, dia gerakkan Invoke pada waktu itu. Kalau tuan-tuan ingat lagi. Dan Invoke bergerak. So dia ni, dia budak degil lah. Ravizi ni budak degil. Dia ada ke tak ada ke dengan parti ke tanpa parti dia bergerak dia dia akan bergerak tapi kali ini saya saya tak pastilah pergerakan dia tu sama ada dia pergerakan untuk nak memenangkan parti ke atau nak menang ke beberapa individu saja ke saya tak berapa saya tak pasti dan saya tak pasti macam mana so kita tengok nantilah ha? uh, dalam pilihan raya akan datang menariknya babau ini uh, uh, parti telah melantik dua orang dua orang pengarah pilihan raya bukan seorang eh? dua orang general pengarah pilihan raya iaitu Izah dan juga uh, apa orang kata dan juga Safudin Nasution. so kalau Lua tu terpaksa dilantik ya eh? um, Jadi pengarah dan pengarah pilihan raya Jadi, so, dia menimbulkan satu persoalan lah. Adakah kita ni betul-betul ready Ataupun betul-betul confident Bukan ready Confident untuk nak menghadapi pilihan raya Kalau pengarah pilihan raya pun terpaksa dua orang Dua orang kita lantik General perang ni dua orang kita lantik ha, Itu yang yang menjadi Menjadi pertanyaan lah. Menjadi persoalan di dalam Di dalam parti kita nanti kan dia dalam terutama kepada kepada what call that kepada orang awam kepada parti kawan kita kepada AMNO contoh DAP kepada Amanah kepada Barisan Nasional AMNO sebagainya confident mereka terhadap parti keadilan rakyat ni untuk lead sebab suka atau tidak kita akan lead the election untuk PRU yang akan datang kita akan lead sebab apa sebab Anwar Ibrahim Perdana Menteri itu je kan sebab Anwar Ibrahim Perdana Menteri jadi you know, um, Kena okay. okay, kerana Anwar Ibrahim apa uh, Anwar Ibrahim adalah pada menteri. Okay, sorry. Um, the bias is Indian music starting ah. Lah. Tak ada. <laughs> Geng Azmin. Eh, eh saya datang Pinang. Kejap mana tadi? Saya tak saya baca komen kat bawah. Saya ali PKA Pulau sulung Batu Pahat Johor Hadi bersama RR membaiki kapal PKA dari dalam insya-Allah. Kan. So kita baiki, kita bantu apa yang kita boleh bantu, kita baiki apa yang kita boleh baikilah. Kita sebagai orang ahli biasa ni, saya ahli biasa, saya tak boleh bertanding tuan-tuan. So saya sebagai ahli biasa ni kita cuba. Sebab kita sayangkan parti satu kan. Dan saya selalu cakap macam ni, perjuangan kita ini adalah perjuangan untuk apa tuan-tuan? kita ni berjuang untuk siapa? Kita ni berjuang untuk prinsip kita. Prinsip reformasi kita. Kita perjuangan kita ni bukan untuk manusia, bukan untuk individu. Selagi mana individu tu kekal ataupun tepat di dalam uh, di dalam reformasi tu, maka okeylah kita terimalah dia kan? Selagi individu itu berada dalam prinsip tersebut, maka kita sokong dia. Tapi kalau individu itu tersasar daripada prinsipnya, maka hilanglah sokongan kita terhadap dia. Kita kena kritik dia, kita kena tegur dia. Macam saya kata tadi ada kawan tu mesej, ada orang kata Rafizi macam ni, macam ni. Saya kata, untuk Rafizi mudah je, kalau dia berani mengkritik, dia kena berani kena kritik lah. Itu je. Kan, janganlah pula kalau dia berani kritik orang, dia kena kritik dia koyak. Sama juga geng-geng penyokong hero ke penyokong damai ke, dua-dua samalah. Kalau anda baru ini kritik pasukan lain, pasukan lain kritik anda, jangan koyak. Jawablah. Kita tak payah koyak benda-benda macam ni. Kita saya ada pandangan kita. Saya tadi saya jumpa kawan saya kan. Tulisan saya terhadap Arabizi dan sejarah dia kata, "Is ada benda yang saya tak puas, saya tak saya nak kritik dalam tulisan tersebut." Saya kata, "Kritiklah tak ada masalah." Tulisan itu adalah pandangan saya. Kan, tuan-tuan setuju tak setuju, itu tak ada masalah. Saya kata, ini negara demokrasi. Tapi kalau nak lawan saya, nak lawan berhujah dengan saya, lawan Kritik atas, maksudnya kritik di atas hujah saya, bukan kita fitnah, bukan kita kutuk peribadi, bukannya kita menganjing, itu bukan kritikan, itu bodoh nama dia. <laughs> Kalau kita nak kritik, kritik di atas apa yang tak betul. Okey, Rafizi kata macam ni tak betul, ini jawapan dia yang sebetul. Contoh, saya bagi contoh, ha. uh, hari tu saya ada buat live, saya kata Rafizi kata bahawa pemilihan, pilih, pemilihan parti kali ini dibuat kerana Kamil nak habis usil. Kamil Munim nak habis usia. Okay. Kamil Munim nak habis usia. saya buat live. Saya kata, Kamil Munim menurut Ravizi dibuat pemilihan parti kali ni kerana dia nak tolak juga tahun ni sebab tahun depan Kamil Munim dah 36 tahun. Tahun ni 35 tahun. Dia bukan macam GPS. GPS umur 50 pun masih lagi ketua pemuda. PKR tak? 35 tahun habis. Maksudnya 36 tahun dah tak boleh jadi ketua pemuda dah. Kan? ha, dah tak boleh jadi ketua pemuda. So, bila dah tak jadi boleh jadi ketua pemuda, tuan-tuan kita nak kata macam mana? so, dia tak boleh masuk di dalam ketua pemuda. Maksudnya tak boleh tak boleh jadi ketua pemuda lah. Bila dia tak boleh jadi ketua pemuda, then what will happen? Ha, so, dia kena bersaing dengan orang-orang tua macam kami ni. So, agak payah katanya. So, okay. so apa yang dinyatakan itu, Kamil mesej saya. Kamil whatsapp saya. Dia kata, bang, salah ni bang. Ini Kamil kata, saya bukan kata saya setuju dengan Kamil Cuma saya suarakan apa yang Kamil kata Dia kata, bang ini salah Saya tak pernah melobi pun untuk jawatan uh, ketua AMK Ketua pemuda Saya tak pernah melobi pun Abang boleh tanya dengan siapa-siapa Saya tak pernah melobi Okey, itu kenyataan beliau So, dia nak menjawab Maknanya, Kamil menjawab Dan saya amanah dengan kritikan dia Jawapan dia Saya terangkan Abang kena cakap dalam live Saya tak pernah melobi Saya cakap lah ha, Kamil, aku dah cakap kan Saya dah cakap dah So saya amanah kepada apa yang kamu minta. So macam itulah kita dalam dalam apa pilihan raya dan sebagainya ataupun apa-apa kritikan kita kalau kita berani mengkritik kita kena juga berani dikritik. Itu je. Kan? Kalau kita berani mengkritik kita juga kena berani dikritik. Itu saja. Dia um, kalau kita tak faham prinsip ini, uh, itu yang kita kadang-kadang gaduh tak habis. Uh, uh, itu yang jadi gaduh tak habis. Dan juga dalam masa yang sama, sama juga saya kata sebagai pemimpin, kita kena berani kena kritik. Kadang-kadang itulah juga saya ada masalah juga dengan pimpinan-pimpinan kita ni. Bila kita kritik-kritik-kritik, dia ambil tindakan. Kalau benda itu fitnah, ambil tindakan sivil. Tapi kalau sekadar dia tak puas hati dan sebagainya, jumpa dia engage. Terangkan macam Kamil buat dengan saya, macam Fuzia Saleh buat dengan saya, ada beberapa occasion, dia terangkan. Macam Fahmi Fazil buat dengan saya, dia terangkan. Okey lah. Tapi dengan saya boleh lah sebab dia ada nombor telefon WhatsApp saya. Dia orang terang, boleh terangkan. Tapi kepada orang lain tu yang tak ada nombor telefon, jumpa. Saya bagi contoh beberapa ini. Laksmana Imran, eh, dia buat laporan ROS kepada parti. Uh, Bobby Fuzia pergi jumpa dia. Pergi WhatsApp dia, jumpa tak tahulah. Pergi WhatsApp dia, berinteraksi dengan dia, bersoal jawab dengan dia. Tapi dia tak puas hati, itu terpulang kepada dia lah. Cerita nak, tak boleh kata apa kan. Tapi at least, berinteraksi lah dengan ahli kita. Jangan terus ambil tindakan disiplin. Jadi kita kita ni dok kata reformasi kita kena ada kebebasan bersuara, bercakap dan sebagainya. Tetapi dalam konteks parti kita sendiri, kita tak membenarkan kebebasan bersuara. Itu yang jadi masalah. Jadi di situ kita kena buang perkara itu. Eh. Di situ kita kena kita kena, uh, apa orang kata, kita kena kembali kepada the true reform. So, gerakan yang saya nak buat ni, ya, murba LTL ni, adalah gerakan true reform. Di mana kita dah kena, kita kena mula berfikir untuk berdiri di atas prinsip. Bukan kerana kita menyokong hero itu, kerana hero itu walak kita kepada Ravizi. Apa Ravizi buat, salah pun kita sokong. Tak. Dan juga bukanlah kita melawan Izah itu kerana kita benci kepada damai dan damai ini selama-lamanya jahat dan sebagainya. Tak. Itulah masalahnya. Kenapa? Aku ni confused lagi dengan surah D ni. Yang mana satu dia ni? Saya berpegang kepada prinsip. Prinsipnya mudah. Kau betul, kita kita kata betul. Kau salah, kita kata salah. Yang prinsip inilah ramai orang tak faham tuan-tuan. Dalam satu grup saya kan, ada, ada orang kata, prinsipnya macam mana? Prinsip murbah ni macam mana? Saya kata buka surah Al-Hujurat. Ha? Buka surah Al-Hujurat dalam Al-Quran. Buka surah Al-Hujurat, tengok surah tu. Tengok di dalam surah itu apa agama kita ajar tentang tabayun, tentang apa memfitnah, tentang uh, mengumpat, mengadu domba, batu api. Dalam surah itu komplit. Bagaimana kita nak membentuk masyarakat yang betul. masyarakat reform yang tulen, islah yang tulen. Oi, tafsir Quran lah pula. Ya itulah dia. Kata orang Islam, takkan baca Quran tebun tak nak. Kan? Uh, takkan baca Quran pun tak nak <laughs> uh, Itulah masalahnya Lama tak live eh, uh, Tadi saya dah live dah Ini live saya yang pertama uh, Untuk season kedua uh, Untuk season kedua Kalau tak melobi kenapa jadi ketua MK Poyo, Sofia tiba kata yeah, well, Itu dia lah Dia cakap Saya setuju tak setuju tu cerita lain Bukan uh? Saya setuju tak setuju tu cerita lain uh, Anwar hari ni tak nampak di TV uh, Dia dah keluar sok khabar dia jumpa dengan Agung hari ni And, uh, keluar, uh, apa? jumpa dengan Agung uh, Muzika kata PKR akan menang, menang besar well, mungkin, mungkin ya, mungkin tidak saya kata macam ni lah, mudahnya dia apa perancangan kita lepas ni saya, apa saja sebab masa depan ni belum berlaku tuan-tuan PRU ke-16 ni belum berlaku, kita pun tak tahu apa yang uh, akan boleh berlaku pada masa akan datang, dia bergantung kepada apa cadangan ataupun apa tindakan kita sekarang ini kan. PKR akan kalah ni ke PRU? Sama juga. PKR akan kalah ke Pia, PKR akan menang ke? Sebenarnya terpulang kepada apa perancangan kita selepas ini. Sebab itu saya kata, um untuk general perang akan datang ni dia kena ada planning yang tuntas. Ha, planning yang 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 jelas tentang ke mana kita selepas ini. Ha, ke mana kita selepas ini. Tapi kenapa perlu goncang parti bila nak dekat pilihan raya? Muhammad Syamil dekat Facebook kata. Itulah sebab itu saya kata hari itu Rafizi sendiri pernah cadangkan supaya pemilihan parti jangan dibuat dalam tempoh ini. Kalau nak buat pemilihan parti lepas PRU dan kita pernah uh, Rafizi dan tim masa team yang lepas mencadangkan supaya uh, pemilihan parti ditunda sehingga selepas PRU. Dan kita tunda, kita pindah perlembagaan untuk mengadakan pemilihan parti bukan 3 tahun sekali tetapi 5 tahun sekali macam Amno buat. Tapi benda itu tak dimaterikan. Kenapa? Kenapa itu? Wallahualam PN akan berada di persada negara. PN akan, saya rasa ni, ini, ini pandangan saya lah tuan-tuan. Bagi -tuan. saya, saya rasa pilihan pilihan raya akan datang. Kalau sekiranya AMNO bergabung dengan PAS, Perikatan Nasional tak akan wujud lagi. Saya akan nampak kalau penggabungan antara AMNO dengan PAS, Perikatan Nasional tak akan wujud lagi. Mungkin yang wujud adalah Mufakat Nasional uh, UMNO mudah je misi UMNO dia nak benam bersatu UMNO tak akan dapat bersama dengan bersatu dengan PAS dia boleh lagi bagi PAS dia tak nak bersama dengan DAP kan iyalah dia dah kutuk kutuk gila dia eh, DAP kot kan kutuk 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 teruk oh DAP kan uh, kutuk macam-macam dia kata kutuk DAP takkan dia nak bersama dengan dengan DAP lagi so bagi saya agak sukar lah untuk dia nak bersama kembali dengan DAP but then again is, this is politik lah huh? tak ada siapa yang pemenen musuh tak ada siapa yang musuh yang permanent tak ada musuh yang yang apa orang kata yang selama-lamanya kita jadi musuh dan kawan pun kita tak selama-lamanya jadi kawan. So kita pilih kepada diri kita sendirilah macam mana kan. Tonton tolong share, tolong tap tap love, terima kasih. Siapa yang ada dekat live sekarang ni tolong tap tap love, terima kasih juga. Yang bersama kita, jangan pelik kan kalau tiba-tiba saya tap tap love diri saya sendiri kan. Uh, betulkah betul Seri Perdana dijadikan tempat mesyuarat parti? Setakat uh, setakat uh, laporan media begitulah. Uh, tapi saya tak tahu betul ke apa uh, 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 mesyuarat parti diadakan di Seri Perdana sebab saya tak ada di situ. Uh, tapi kalau laporan media begitulah. Jem hmm.